Timbalan Pengerusi UMNO Johor Nur Jazlan Mohamad menggesa UMNO untuk menamatkan kerjasama dengan PAS menerusi Mufakat Nasional dalam menghadapi pilihan raya umum ke-15 disebabkan kecenderungan parti Islam itu terhadap kuasa, kedudukan dan wang. Nur Jazlan berkata, UMNO tidak lagi boleh mengharapkan PAS bersikap ikhlas mendukung tanggungjawabnya sebagai rakan sekutu dalam MN. Menurut Nur Jazlan lagi, UMNO telah lama menyimpan syak terhadap pemimpin PAS dan akhir-akhir ini dilihat lebih berminat memperolehi kuasa dan kedudukan serta wang. Nur Jazlan turut menambah, kes melibatkan tanah Lembaga Getah Malaysia merupakan dakwaan yang cukup serius. Nur Jazlan merujuk kontroversi rancangan pajakan dan jualan tanah bernilai tinggi milik LGM yang berada di bawah bidang kuasa Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Hairuddin Ahmad Razali yang juga pengarah strategi PAS. Hairuddin tetap komited memperkukuhkan MN yang diasaskan UMNO PAS tahun lalu dalam menghadapi PRU15 khususnya untuk mengelakkan pertembungan sesama mereka dalam menentang Pakatan Harapan. Namun begitu, Nur Jazlan menolak MN dan menuduh PAS sebagai parti yang gagal mempamerkan takbir urus di beberapa negeri pimpinannya dari dahulu hingga sekarang. Beliau mendakwa, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin lebih memihak kepada PAS berbanding UMNO, malah enggan mengambil tindakan terhadap Menteri PAS yang cuai. Dalam kenyataan balas, Timbalan Presiden Tuan Ibrahim Tuan Man menepis kenyataan Nur Jazlan Mohamad itu sebagai bukan mewakili kepimpinan tertinggi UMNO. PAS menganggap kenyataan yang menggesa UMNO menamatkan kerjasama dengan PAS menerusi Mufakat Nasional dalam menghadapi PRU15 sebagai di luar kerangka UMNO.